Dan soalan yang tiga, seorang anak dia buat kebun dengan ayah. Kamu dia bila siapa boleh makan ke ada dapat kehasilan dah, ayah dia tak beri kepada dia, beri ke orang luar suku pula. Tak beri pada dia, adalah kih-kih ke mana sebab-sebab tu, tak kena royak lah, tak apalah tu. Kamu dia ni berasa nak murih ke ayah dia, kerana dia ni sepatut kena beri dia podok letih. Adakah maksud di dalam neraka bila dia buat tunjuk benda-benda yang ayah dia tak memuaskan hati, ataupun dia buat perkara-perkara yang menghiriskan hati ayah dia, terhiri rasa luka hati ayah dia. Walau bagaimanapun, kalau dia buat perkara yang menghiriskan hati ayah, buat we ayah, buat we ibu tu sakit hati, itulah dibilang neraka semata. Tak kira sebab kita buat kebun tak buat kebun, kita buat kebun tu asalnya dia panggil kita kerja tatawak, kita kerja sunat, kita buat semata-mata kita nak tolong ayah kita aja. Kita boleh pahala dah di situ. Bila ayah kita sedekah ke orang lain, pahala kita boleh, kerana nak boleh jadi kebun tu masuk rang kita, pahala boleh dah kita. Kita kena ingatlah kita sebagai anak ni, amba sebagai nasihat, amba tak kenal siapa ni. Sebab tu kalau kita tanya di rumah tu lain tu, kalau hak tak kenal ni mudah. Kalau hak kenal, wasa nak masuk sebelah tak? Wasa nak masuk sebelah. Dia tak kenal ni mudah, tak tahu siapa. Walau anak tak menis siapa, tak kira ni. Sebagai nak nasihat hak sungguh, itu nak royak hak sungguh, itu dia panggil fitnah. Ataupun dia panggil tutsa, percubaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tu Allah sob dengan kosob, hak payah tu panggil berat, Allah periksa kita gitu. Kalau kita boleh jawab, kalau kita pan hak tu, kita boleh doktor lah, kita boleh MA lah, kita boleh profesor lah kita, kalau kita boleh jawab lepas hak ni. Alhamdulillah tu satu segi Tuhan periksa kita tak serupa dengan orang lain. Jawab tu kosob, hak tinggi. Pas kosob hak tinggi, kalau kita boleh jawab, apa nak kata? Tak boleh markah tinggi. Sob budak mohok tak serupa dengan peratung pohok, ya tak serupa. Makna kita tu kelas tinggi tu. Tapi bila Allah periksa akal tinggi, tapi kita duduk kelas pohok, ya waktu baik akal periksa mohok. Cuba kita kira, kalau kita boleh jawab, alhamdulillah, amba harap we boleh jawab lah. Jawab periksa Tuhan tak payah, mudah ya periksa Tuhan. Tak serupa dengan jawab pohok mohok ni, ya payah kena duduk tulis, kena duduk apa hak dia, kita suruh bahasa ya. Kita ingat nak turut hak dia suruh kita buat baik ke dua ibu bapa. Walau dia buat huduh kita sedara mana pun, kita kena buat baik ke dia, kerana dia dua ibu bapa kita. Dengan sebab dialah kita boleh mari ada, dengan sebab dialah kita akan boleh syurga, dengan sebab dialah kita boleh kenal Allah. Dialah belakangnya kebun tergo murah saja, syurga nu hak agama. Kita boleh masuk syurga dengan sebab dia. Bila dia masuk syurga tinggi, kita kelas rendah, kita boleh duduk sekali dengan dia. Wa alhaqna bihim zurriyatihim, kami akan menghubungkan dengan mereka itu anak-anak cucu mereka itu. Allah akan akad anak cucu hidup sekali dengan ibu bapa. Kalau ibu bapa kelas tinggi boleh masuk syurga, kita anak cucu boleh masuk syurga tinggi. Kena ingat eh, kena taat kepada dua ibu bapa. Dengan mana jangan kita buat we dia sakit hati, jangan. Walaupun kita buat kebun, kalau kita duk sakit hati sini, kita giduk royak ke orang pula, giduk bakit-bakit pula buat kebun, kita rugi saja hak kita buat kebun. Allah lari terus dalam Quran hak ni nak royak terpenting. Allah kata la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, jangan kamu batalkan segala sedekah kamu dengan bakit-bakit dan menyakiti. Kau dah bakit pula, kebun tu aku buatnya dulu, tak sabit dengan aku, tak jadilah kebun tu. Dia pergi saja, duduk saja, ya akulah yang duduk tanin, akulah yang duduk mendebah buah bajanya. Jangan kata begitu. Tepat benar kita, kita duduk dia. Tepat benar kita, kita buat baik. Ya tak boleh. Kalau sebelah tu kerah, kita kerah tu ya pelaga. Supaya kereta lek ni 50, balik ni 50, pelaga dua tu dia jadi 100. Kalau balik ni mari 50, kita beri atau kita hundur.
pelaga tak kuat, tak pecah pelita kali. Dia mari 50, kita hundur 50. Oh, apa-apa tepuk saja. Dia kena benih belah balik lembuk. Dia kena benih dengan lembuk, jangan benih dengan kerah. Tak ada benda benih dengan kerah. Cuba tengok. Orang tak benih dengan kerah. Benih pun dia tak berjaya. Benih dengan kerah. Tengok orang benih dengan belarak, nanti tengok. Orang belarak pula. Dia tak sudah. Kalau benih dengan belarak, dia tak sudah. Kita kena benih dengan berlemah lembut. Allah ajar kita berlemah lembut. Sifat Allah mula-mula Allah sebut lemah lembut. Mula-mula di Al-Quran cuba baca. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Rahman. Yang kasih saya. Yang bersifat dengan kasih saya Rahman. Rahman ni asal lembut hati. Lembut hati berasa nyanyo dalam hati. Tu sifat hak asalnya. Kita kena sifat, ambil sifat itulah. Walau bagaimanapun kita kena ingat hak besarnya percubaan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan nak cuba kita betul-betul. Kena ingat sungguh-sungguhlah hak ni. Ambo ingat walau bagaimanapun ambo boleh kata banyak ni, ambo rasa satu bekal ambo untuk akhirat dah. Boleh nasihat, ambo nak nasihat. Kerana ambo kecil-kecil tak dengar orang nasihat lagu ni. Ambo pun berasa apa? Berasa bersalah dengan ibu bapa pun ada juga kita ni. Ada kasar dengan ibu bapa. Tapi oleh kerana kita tak ada modal. Nak buat apa modal kita dengan dua ibu bapa? Kita tak belajar. Kita tak dengar. Orang nasihat tak ada, kita tak tahu, tak dengar. Pasal tu, oleh itulah amba nak nasihat. Amba kalau dengar lagu ni, amba rasa amba boleh break di masa tu. Dengar lagu ni. Itu percubaan Allah. Allah nak cuba mung, nak tengok mung setara mana dengan dua ibu bapa mung. Boleh tupai ke tak? Dia nak makan gain sikit je. Tak ada makan harta mung lagi, dia nak makan gain mung je. Mung tak boleh wid dah. Apatah lagi kalau harta mung sendiri. Mung nak wid dah ke mak pak mung? Cuba kita kira. Tu harta dia, kita pergi tolong kerja, dia tak beri kita, kita marah dah. Kalau harta kita dia minta, kita nak wid ke tak? Tak beri buat nak beri buat apa ke dia. Harta aku suku. Haa, tu tepat. Itu nak wayak percubaan Allah. Nak ajar kita, nak baiki perangai kita. Kalau perangai kita molat, harta dia, ikut dia. Dia nak pergi letak mana, dia nak bagi ke siapa. Tu hak dia. Cuma hak kita, kita minta Allah. Ayah, baba, hak ni ambo nak ha, beri ke ambo ha. Amba tak kena beli, labar sikit amba. Dia ayah tua, amba boleh tulung-tulung pula. Tak kena usaha banyak. Itu ya hak kita. Dan dia tak beri, tak ada ke apa. Hak kita, harta kita. Kalau dia minta pun, kita kena beri lagi. Wallahu a'lam.